Johor ke arah kerajaan tanpa tunai dengan pelaksanaan Johor Pay. Timbalan Setiausaha Kerajaan Johor Pembangunan, Dato' Muhammad Rida Abdul Kadir berkata pada ketika ini, Johor Pay menawarkan pembayaran secara dalam talian bagi urusan. Antaranya bayaran cukai tanah, cukai harta, fee pensijilan halal Malaysia Negeri Johor, terimaan permit 4C bagi permohonan bahan batuan dan kupon ekspor pentadbiran tanah Johor. Katanya pada masa akan datang, Johor Pay akan diperluaskan kepada sektor perniagaan, pendidikan dan bekerjasama bersama pihak swasta dan agensi kerajaan di peringkat persekutuan. Inisiatif Johor Pay ialah bagi menyokong kerajaan tanpa tunai, cashless government. Bermakna rakyat boleh membuat pembayaran pada bila-bila masa, di mana-mana sahaja. Ya, sehingga Oktober 2022, seramai 157,221 orang pengguna telah menggunakan khidmat Johor Pay dan ini diterjemahkan dalam bentuk transaksi berjumlah 130 juta. Jadi maknanya rakyat semakin sedar kemudahan yang ditawarkan oleh Johor Pay. Menurut Muhammad Rida, bulan depan pihaknya menjangkakan Johor Pay dapat menampung tambahan 10 jenis terimaan bayaran dalam sektor perumahan. Ini termasuk terimaan bayaran lot Bumi Putra, bayaran sijil rumah mampu biaya Johor RMBJ, bayaran sewa bulanan projek perumahan rakyat atau PPR dan bayaran atau rayuan berkaitan pindah milik. Bagi tahun 2023, perkhidmatan lain seperti terimaan bayaran berkaitan perkhidmatan veterinar, pembelian tiket masuk ke Taman Eko Rimba dan Kuartus Negeri Johor akan turut dilaksanakan. Sementara itu, Datuk Bandar Majlis Bandaraya Johor Bahru MBJB Datuk Muhammad Nur Azam Osman berkata, MBJB seiring dengan keperluan Johor Pay yang dilihat mesra alam sekitar. Ini adalah selaras dengan agenda pendigitalan yang mana kita sangat mempromosikan agenda Smart City yang merupakan agenda utama sebagai bandaraya antara yang terbesar di selatan Semenanjung ini, dan ini juga mematuhi standard untuk kita menjadi bandaraya low carbon ataupun carbon rendah, yang mana kita menggalakkan paperless di dalam menjalankan urus niaga bersama bandaraya. Johor Pay adalah satu platform bersepadu bagi pembayaran perkhidmatan agensi kerajaan negeri Johor termasuk badan berkanun dan pihak berkuasa tempatan. Pada tahun depan, kerajaan negeri mensasarkan peningkatan sebanyak 100% terimaan melalui Johor Pay. Seterusnya, Johor Pay dapat dilaksanakan sepenuhnya pada tahun 2025.